Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya, Ria, selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Ria selalu, kemana juga kita pergi, apa juga yang kita lakukan, jaga kesihatan diri dan juga kebersihan diri masing-masing. Baik, hari ini kita nak teruskan dengan slot tahap 1 bagi mata pelajaran matematik. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayo kita saksikan dahulu profil beliau. Baik, itulah dia, kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Sebelum itu, Ria ingin menjemput, mengalu-alukan kedatangan jurubahasa isyarat kita. Ada Cikgu Lee Sing Kiat dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil, Ceras, Kuala Lumpur. Baiklah, saya ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Nurizan Othman. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, khabar baik Ria. Cikgu, hari ini rasa macam bersemangat lain macamlah Cikgu. Sebabnya ada kek cawan di hadapan Ria ini. Dan pastinya murid-murid di rumah serta di Google Meet juga sudah tidak sabar nak memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Boleh cikgu perkenalkan murid-murid di Google Meet? Silakan. Okey, hari ini cikgu tak keseorangan. Cikgu ada 4 orang anak murid cikgu yang comel-comel ni. Ya. Okey, cikgu ada adik Muhammad Hafi. Hai. Hai. Okey, cikgu juga ada adik Muhammad Afiq. Hai Afiq. Kemudian ada adik Muhammad Zulfikar. Hai adik Zulfikar. Dan juga adik Muhammad Fatih. Hai. Wah, tersenyum lebar mereka ya cikgu. Dan mungkin standard pembelajaran kita pada hari ini untuk mata pelajaran matematik tahun 1, operasi asas tolak. Silakan cikgu. Baik, hari ini cikgu akan mengajar satu tajuk yang sangat menarik, iaitu operasi tolak. Okey, kita tengok sedikit-sedikit apa standard pembelajaran. Baik, standard pembelajaran cikgu pada hari ini adalah 2.3.1, menolak dalam lingkungan fakta asas, dan yang kedua, 2.3.2, menolak dua nombor dalam lingkungan 100. Okey, jom kita kenali dulu apa itu sebenarnya operasi tolak. Kita sebut saja, tapi jom kita kenali. Okey, tolak merupakan salah satu daripada operasi asas matematik yang perlu dikuasai oleh setiap murid. Kita ada 4 sebenarnya, Ria, di sekolah rendah. Tambah, tolak, darab dan bahagi. Okey. Sebenarnya tolak ni juga dikenali sebagai beza. Okey. Tak semestinya kita guna, kita jumpa tolak saja, oh murid akan tahu itu operasi tolak, Ria. Okey, okay, kita kalau kita jumpa perkataan beza, oh beza ni pun tolaklah cikgu cakap. Okey, kita ada. Boleh tak Ria tunjukkan? Boleh cikgu. Okey, beza. Okey, okay, selain daripada itu, operasi tolak juga boleh dikenali melalui keluarkan. Perkataan keluarkan. Keluarkan. Okey. Oh, itu pun bermakna tolak ya cikgu. Ya, kalau murid-murid jumpa kadang-kadang dia tak tahu apa itu keluarkan dalam soalan itu, sebenarnya ia menunjukkan operasi tolak. Okey, okay, juga perkataan tinggal. Tinggal. Okey, sini cikgu. Selain daripada itu, kurang daripada. Okey. Oh, ini pun tolak ya cikgu. Ya. Baki. Baki. Okey. Dan yang terakhir adalah rosak. Okey. Sebenarnya beberapa perkataan-perkataan yang Ria tunjukkan tadi itu, dia akan sekiranya ada kita jumpa dalam soalan matematik, dia menunjukkan operasi tolak. Okey. Dan simbol tolaknya adalah seperti tanda inilah. Jadi murid dah biasalah kan? Okey, cikgu ada beberapa contoh. Tadi cikgu ni dah sebutlah tolaklah, bezalah. Apa kan kita nak tengok contoh? Contoh ni bola sepak ni permainan kegemaran murid-murid cikgu ni dekat sekolah. Betul. Okey, cikgu ada 1 2 3 4 5 6 7 8 biji bola. Kemudian seorang anak murid cikgu ni nama Amin ni nak keluarkan 2 biji bola daripada 8 tu, Ria. Okey.
Tu berapa biji bola yang tinggal ya? Aha, ada 8. Kemudian Amin keluarkan 2 biji bola. So yang tinggal okey. Ah, cikgu dah keluarkan 2 biji bola dari situ, kita ada 1 2 3 4 5 6. Yeah. Ada 6 biji bola yang tinggal. Okey. Baik. Seterusnya, ini pun biasalah dalam sukan di sekolah kan kita akan jumpa ni. Ada kon biru, ada kon merah. Okey. Cikgu nak cari beza bilangan kon biru dan kon merah. Tadi cikgu dah sebut, oh beza tu tolak lah Ria. Aha, kita nak ambil 5 tolak 2. So beza kon biru dan kon merah ialah 3. Okey. Okey. Baik. Contoh seterusnya murid-murid. Baik, ada cikgu ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 biji apple ya, murid-murid. Baik. Yang 3 biji apple ni rosak, maksudnya busuk. Okey, didapati 3 biji daripada apple ini telah rosak. Okey, cikgu nak perkenalkan kepada anak-anak murid cikgu. Tadi kita belajar melalui gambar rajah, sekarang kita nak buat ayat matematik. Bagaimana menunjukkan operasi tolak? Okey. Tengok semua ya anak murid cikgu di rumah dan juga di studio. Okey. Okey, 12 iaitu jumlah keseluruhan apple. Tolak. Ini adalah simbol tolak. Bilangan apple yang rosak. Okey, kita baca 12 tolak 3 sama dengan 9. Ini adalah ayat matematik bagi operasi tolak. Okey. Okey, nampak gaya murid-murid sudah memahami ya cikgu. Okey, kita nak teruskan cikgu? Ya. Baik. Okey. Okey, seperti yang cikgu dah terangkan tadi, okey, simbol tolak sama dengan, itu adalah ayat matematik. Okey, kita tengok contoh yang berikutnya. Amira mempunyai 10 biji tat. Sedapnya. Dia mengeluarkan 6 biji tat. Keluarkan biji tat untuk diberi kepada Maria. So kita nak kira bilangan, maka 10 tolak 6 sama dengan 4. Itu adalah ayat matematik seperti yang cikgu tunjukkan tadi. 10 tolak 6 sama dengan 4. Okey, baik, itulah dia kita dah pun belajar ya murid-murid, tolak dalam lingkungan fakta asas. Kita nak berehat dulu sebentar, kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran matematik bersama-sama dengan Cikgu Norizan. Cikgu, kita nak teruskan dengan sesi pembelajaran kita dengan tolak nombor 2 dalam lingkungan 100. Silakan Cikgu. Okey. Hari ini Cikgu akan teruskan lagi slot pembelajaran kita. Tapi Cikgu nak guna batang aiskrim lah. Sesuatu yang murid-murid kita suka kan, batang aiskrim ni. Betul. Okey, jom kita kira sama-sama Ria. Cikgu ada berapa batang aiskrim yang berwarna ungu? Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Cikgu ada 15 batang aiskrim. Tapi kan banyak sangatlah, cikgu nak pegang pun susahlah. Cikgu nak bagi dekat Ria lah 4 batang aiskrim. Boleh cikgu.
Okey, 4 batang aiskrim untuk Ria. Ya, untuk Ria. Okey. Agak-agak Ria lah, tinggal berapa lah batang aiskrim. Makin berkurang ni nampaknya batang aiskrim cikgu ni. Okey, 15 tadi. Aha. Kita tolakkan dengan 4. Sebab cikgu dah bagi Ria 4 batang. Jadi mungkin bakinya cikgu 11 cikgu. 11. Okey, jom kita tengok betul tak? Okey, murid-murid cikgu boleh kira sama dengan cikgu sebab murid-murid cikgu pun ada batang aiskrim kan. Jom kita kira sama-sama. 15 tolak 4. Okey, yang baki yang tinggal kat cikgu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wow. Okey, dapat tak murid-murid cikgu? Dapat tak? Okey, kita ada tinggal 11 dah berkurang. Bermaksud operasi tolak itu dia akan menjadi berkurang daripada jumlah yang asal. Okey, seterusnya. Cikgu ada pembilang. Okey, murid-murid cikgu, Hafi, Afiq, Zulfika dan Fatih, boleh tak keluarkan Lego? Jom kita kira sama-sama menggunakan Lego yang ada. Tapi cikgu tak ada Lego, cikgu ada pembilang yang berwarna merah ni. Okey, cikgu ada 18. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, dan 18. Ha, dah penuh dah tangan cikgu, okey? Okey, nampaknya keempat-empat murid cikgu pun dah pegang Lego. Tapi kan, cikgu tak mahulah banyak-banyak sangat dekat tangan cikgu ni. Cikgu nak keluarkan sebanyak 9 pembilang ni. Okey, cikgu keluarkan. 1, 2. Jom kita kira sama-sama. Tinggal berapa yang ada kepada kamu? 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cikgu dah keluarkan. Nampak tak dah tinggal dah berkurang. So baki yang tinggalnya berapa murid-murid? Boleh tak Hafi tolong bagi tahu cikgu? Okey, Hafi. Dah bersedia dengan jawapan? Boleh tak Hafi? 9. Okey, Hafi boleh tak tunjukkan kepada cikgu ayat matematik seperti mana yang cikgu tunjukkan tadi? 9 tolak apa? Cikgu ada 18 pembilang, cikgu keluarkan 9, maka jawapannya tadi adalah 9. Boleh tak tunjukkan kepada cikgu? Okey. Okey. Dia dah tunjukkan ayat matematik tu. 9 sama dengan 9. Bagus, Tania. Okey, boleh tak kita bagikan dia 1 bintang untuk dekat adik Hafi. Hafi. Okey. Kejap Kak Ria cari nama Hafi. Okey. Di sini 1 bintang untuk adik Hafi. Okey, baik. Cikgu, kita nak teruskan? Ya, kita teruskan. Sebenarnya tadi cikgu menolak menggunakan bahan maujud. Iaitu cikgu dah menggunakan batang aiskrim dan juga pembilang. Okey, sebenarnya Ria, kita ada satu lagi kaedah mudah untuk menolak, iaitu menggunakan bentuk lazim. Okey. Bentuk lazim. Okey, cikgu perkenalkan bentuk lazim adalah seperti ini. Okey, kita ada nilai tempat puluh dan juga sa. Okey, baik. Jom kita cuba macam mana nak menolak menggunakan rumah puluh dan sa melalui kaedah bentuk lazim. Okey, baik. Okey. Okey. Cikgu ada soalan ini. 16 tolak 4. Bagaimana cikgu nak menulis dalam bentuk lazim ni ya? Okey, cikgu tunjuk dulu bagaimana kita nak tulis 16 tolak 4. Okey, 16 sa. Okey, tolak 4 sa. Okey.
Perhatikan betul-betul ya cara cikgu menolak. Cikgu dah tulis 16 sa tolak 4 sa ataupun kita sebut 16 tolak 4. Okey, macam mana kita nak menolak? Kita tolak dahulu bermula dengan rumah sa. 6 sa tolak 4 sa, 6 tolak 4 murid-murid. Okey, berapa tadi kita dah belajar menolak menggunakan fakta asas? 6 tolak 4 sama dengan 2. Okey. Kemudian kita sambung di rumah puluh 1. Okey, tolak tak ada nombor nilai di sini, maka kita turunkan 1. Dan jawapannya adalah 12. Okey. Baik, cikgu harap anak-anak murid dah faham. Okey, kita nak uji. Sama ada murid-murid cikgu dapat menjawab soalan seterusnya. Okey. Soalannya cikgu? 18. Okey, bersedia semua? 18 tolak 8. Okey, jawapannya? Okay. Kita buat dalam bentuk lazim. Kamu boleh buat, kemudian tunjukkan pengiraan kepada cikgu. Pastikan adik-adik letakkan di bahagian puluh. Satu bahagian yang betul. Oi, nampak gaya dah bersedia dengan jawapannya cikgu. Okey. Okey. Afiq. Okey, Afiq nampaknya dah siap. Okey. Fatih pun dah siap. Afiq pun dah siap, cikgu. Afiq pun dah siap. Okey, Zulfikar. Okey, boleh tak? Zulfikar. Okay. Zulfikar pun dah siap. Okey. Ada jawapannya. 18 tolak 8 sama dengan 10. Okey, baik. Fatih, boleh tak bacakan ayat matematik yang kamu tulis pada papan tu beserta jawapan? 8 tolak 18 tolak 8 sama dengan 10. Okey, bagus. Okey, boleh tak Ria kita bagi ganjaran kepada adik Fatih? Untuk Fatih. Cikgu nak bagi 2 bintang lah. Boleh. Kemudian yang untuk adik-adik yang lain tu kita bagi 1 bintang sebab semua boleh jawab kan? Okey. Jadi 2 ganjaran untuk Fatih. Okey, 1. Sebab mereka bagi jawapan yang betul, cikgu. Ya, betul. Soalan seterusnya. Okey. 21 tolak 10. Okey. Nampak. Cepat-cepat. Siapa nak jawab? Cikgu ada hadiah ni. Siapa yang boleh jawab cepat? Okey, gunakan kaedah bentuk lazim ya. Okey, ada yang dah bersedia cikgu dengan jawapannya, cikgu? Hafiz dah ada jawapan, Zulfika, Fatih pun dah ada cikgu. Kita tunggu Hafiz. Nampaknya kesemuanya dah mempunyai jawapan. Okey, kita tengok. Betul tak 21 tolak 10? Jawapannya 11. Okey. Baik, cikgu buat di sini ya. Okey. 21. 21 sa tolak 10. Okey, kita tolak bermula pada rumah sa. 1 tolak sifar 1. Rumah puluh 2 tolak 1, 1. Maka jawapannya adalah 11. Okey, tahniah kepada semua dapat menjawab dengan betul dan menggunakan kaedah yang betul. Seperti mana yang cikgu tunjukkan tadi. Okey, cikgu. Okay. Dan mungkin soalan yang terakhir, cikgu. Okey, soalan yang terakhir. Okey. Ini cikgu nak uji sama ada anak murid cikgu boleh mendengar dengan jelas apa yang cikgu sebutkan. Okey. Cuba kamu dengar betul-betul. 26 tolak 22. Okey, murid-murid bersedia 26 tolak 22. Kali ini cikgu tak tunjukkan kad. Cikgu nak uji kemahiran mereka mendengar dengan betul. Okey, baiklah. Wah, nampak gaya cikgu mereka sudah bersedia dengan jawapan tu. Okey, ada Afiq dan juga Fatih. Sudah pun dengan jawapan masing-masing. Kita tunggu lagi cikgu boleh? Okey. Okey. 26 tolak 22. Okey. Kita tunggu seorang lagi. Okey. Muhammad Zulfikar. Dah siap ke? Okey. Okey. Nampaknya kesemuanya mempunyai jawapan yang sama. 26 tolak 22. 6
tolak 2 di rumah sah, 2 tolak 2 sifar. Maka jawapannya betul. Tahniah semua, 26 tolak 22 jawapannya adalah 4. Tahniah. Alhamdulillah. Masing-masing dengan jawapan yang betul, cikgu. Jadi ganjaran kita bagi untuk ke semua murid-murid kita pada hari ini. Baik, itulah dia kita dah pun belajar tolak nombor 2 dalam lingkungan 100. Kita nak berehat dulu sebentar. Kembali lagi selepas ini. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot tahap 1 bagi mata pelajaran matematik. Baik, Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Norizan. Seterusnya untuk sesi uji minda, Cikgu, silakan. Okey, tadi kita dah belajar macam mana nak menolak dalam bentuk ayat matematik dan bentuk lazim. Sekarang kita nak uji minda murid-murid dengan permainan. Baik, sebelum Cikgu terangkan kita main, Cikgu nak terangkan dulu beberapa peraturan. Okey, kita cuba main sama-sama dengan Ria boleh? Boleh, Cikgu. Okey. Nanti cikgu nak minta Ria pusingkan okay, permainan ni, tetapi ada syarat dia. Jika dia berhenti kepada berwarna putih dan berwarna krim ni, maka murid kita akan pusing lagi sekali. Kemudian cikgu akan bacakan soalan. Dan sekiranya boleh menjawab, cikgu akan bagi satu bintang untuk anak-anak murid cikgu. Jom kita cuba dulu, Ria. Okey, boleh cikgu. Okay. Saya putar ya cikgu. Okey, kita tengok berhenti di warna yang mana, cikgu? Okey. Alamak. Okey. Merah. Merah. Cikgu ambil sampul yang berwarna merah. Cikgu bacakan soalan dekat Ria. 18 orang murid sedang berlari di padang. Okey. 3 orang murid telah jatuh dan cedera. Berapakah bilangan murid yang tinggal? Okey, kita bagi peluang untuk murid-murid, cikgu. Ataupun cikgu nak Ria menjawab ke? Okey, cikgu nak Ria yang jawab. Okey. Jadi 18 orang murid tadi, 3 orang katanya terjatuh. Jatuh. 18 tolak 3 sama dengan 15, cikgu. Betul. Jadi satu bintang untuk Ria. Okey, satu bintang. Okey, seterusnya cikgu. Okey, boleh pusing lagi? Okey, boleh kita teruskan? Okey, dia pusing cikgu. Bersedia ya semua? Okey. Okey. Belum berhenti lagi nampaknya. Okey. Dia berhenti. Cikgu? Berwarna. Okey. Ya, berwarna biru, cikgu. Warna biru. Okey. Siapa ya yang pegang Lego berwarna biru? Boleh tak angkat tangan kat cikgu? Cikgu nak minta dia jawab ni. Okey. Okey, cikgu bacakan soalan. Okey. Untuk siapa yang memegang Lego berwarna biru? Boleh tak angkat tangan kat cikgu? Siapa? Hafi ya, adik Hafi. Okey, adik Hafi. Dengarkan soalan daripada cikgu ya. Tadi cikgu dah ajar dah. Cari beza antara 22 dan 11. 22 dan 11. Dan 11. Murid-murid lain boleh juga mencuba supaya kita dapat menguji kefahaman kita. Tadi kita dah belajar kan? Okey, boleh juga cuba. Okay. 22 tolak 11. Okey, Hafi, bacakan jawapan boleh tak, Hafi? 22 tolak 11 sama dengan 11. 11. Okey, tahniah adik Hafi. Dah berjaya jawab soalan cikgu. Okey, kita bagi cikgu. Adik Hafi dapat satu bintang. Okey, baiklah. Seterusnya kita teruskan cikgu lagi dia. Okey. Kita pusing. Pusing lagi cikgu? Pusing lagi. Tadi kita dah dapat warna biru. Kita tengok. Okey, hijau. Warna hijau, cikgu. Siapa yang memegang Lego berwarna hijau tadi? Okey, Fatih. Fatih dengar ya soalan cikgu elok-elok, Fatih. Okay. Cikgu ada 25 biji apple.
Berapakah baki sekiranya ada 14 biji apel yang busuk? Okey. Ha, cikgu ada 25 biji apel. Berapakah baki sekiranya ada 14 biji apel cikgu yang busuk? Okey, itu dia jawapannya cikgu. Okey. Okey, cuba sebutkan Fatih. 25 tolak 14 sama dengan 11. Sama dengan 11. Okey, betul. Okey. Tahniah. Kita bagi ganjaran. Okey. Okay, kita nak main. Ha, kita main lagi. Okey, kita dah ada dua murid yang dah menjawab. Ya. Okey. Nampak gaya kuning, cikgu. Kuning. Okey. Siapa yang megang lega warna kuning? Adik Zulfikar. Okey, dengarkan soalan cikgu. Hitungkan hasil tolak 19 dan 8. Hitungkan hasil tolak 19 dan 8. 19 dan 8. Okey. Adik Zulfikar nampak gaya tengah mengira itu cikgu. Dia tengah mengira tu. Menggunakan kaedah yang cikgu dah tunjukkan tadi. Tekun sekali. Betul lazim. Okey, murid-murid lain pun boleh mencuba. Okey. Okey. Cikgu jawapannya. Okey, bacakan jawapan kamu, Zulfikar. Okey, on mic boleh? Okey. Adalah 11. Sekali lagi, Zulfikar. Lagi sekali. 19. 19 tolak 8 sama dengan 11. Okey, betul. Tahniah adik Zulfikar. Okey. Okey, soalan. Seterusnya, cikgu. Okey. Kita ke warna. Yes, merah cikgu. Aha. Okey, bacakan soalan yang terakhir yang masih belum menjawab tadi. Adik Afiq, keluarkan 6 biji guli dari 16 biji guli yang ada. Keluarkan 6 biji guli daripada 16 biji guli yang ada. Okey, adik Afiq dah jawab. 16 jumlah keseluruhan tolak 6. Okey, bacakan jawapan kepada cikgu Afiq. Okey, boleh buka mic dulu. Okey, sekejap ya Afiq. 16 tolak 6 sama dengan 10. 10. Okey, tahniah semua. Nampaknya semua dah boleh jawab soalan cikgu pada hari ini. Baiklah cikgu, dan mungkin di akhir sesi pembelajaran kita pada hari ini, rumus ringkas untuk cikgu sampaikan kepada murid-murid di rumah dan juga di Google Meet. Silakan. Okey, baik. Hari ini sebenarnya cikgu dah mengajar murid cikgu di tahun 1 tentang tajuk tolak, salah satu kemahiran yang perlu dikuasai oleh murid, iaitu tolak dalam lingkungan fakta asas dan juga tolak 2 digit dalam lingkungan 100. Dan tadi cikgu juga telah menunjukkan menolak boleh menggunakan bahan mawujud dan juga kaedah bentuk lazim. Dan nampaknya murid-murid cikgu semua dapat menjawab dengan bilangan bintang yang diperolehi oleh mereka. Sangat cemerlang ya cikgu, dan mungkin untuk pentaksiran keseluruhan bagi murid-murid pada hari ini cikgu. Okey, cikgu nak ucapkan tahniah sebab keempat-empat murid rasanya boleh menguasai semua pentaksiran yang cikgu jalankan tadi, dapat menjawab secara lisan, kemudian secara bertulis dan apa yang cikgu perhatikan, semua menguasai kemahiran yang cikgu ajar pada hari ini. Alhamdulillah. Dan latihan pengukuhan, di mana mereka boleh dapatkan cikgu? Okey, selain daripada apa yang cikgu dah tunjukkan tadi, sebenarnya kita ada lagi dalam portal Delima melalui sumberku. Banyak latihan boleh diperolehi dari situ. Okey, baik. Murid-murid di rumah dan juga di Google Meet, jangan lupa buat latihan pengukuhan dan kuasai sepenuhnya dalam operasi asas tolak. Okey. Baik cikgu, kita sampai di sini saja. Jumpa lagi untuk episod akan datang. Kita nak menyanyi ni cikgu. Yeah. Okey, assalamualaikum, bye bye. Jom cikgu, kita ke depan. Okay, kita nak menyanyikan lagu tajuk apa cikgu? 10 budak hitam. 10 budak hitam. Okey. Main tepi dia nyanyi atas cikgu. Okey. Mula-mula orang eh. Boleh main tak? Nak nyanyi dah. Budak hitam main tepi jalan, satu lari pulang,
dan budak hitam duduk atas papan. Satu sudah jatuh, tinggal lagi lapan. Didik TV KPM.